Hai murid-murid, hari ini bersama cikguku dalam sains tahun 3. Adakah kamu tahu bahawa terdapat tumbuhan yang boleh membiak lebih daripada satu cara? Contohnya, sebagai contoh, kangkung, pokok selasih boleh membiak melalui biji benih dan keratan batang. Di samping itu, pokok ubi keledek dan pokok ubi kentang juga boleh membiak melalui kedua-dua batang bawah tanah dan keratan batang. Teknologi juga digunakan untuk membiakkan tumbuhan seperti kutur tisu dan tut. Apa itu kutur tisu? Kutur tisu adalah teknik di mana sampel tisu diambil daripada tumbuhan induk masuk ke dalam medium yang mengandungi nutrien seperti gula, vitamin dan hormon. Sampel tisu akan berkembang menjadi anak benih kecil dan membesar menjadi pokok baru. Tumbuhan yang baru yang banyak akan dihasilkan dalam masa yang singkat. Contoh-contoh tumbuhan yang membiak dengan menggunakan kutur tisu seperti pokok pisang, pokok kelapa sawit dan pokok orkid. Apakah tut? Mari kita lihat langkah-langkah berikut tentang cara melakukan tut. Langkah pertama, potong dan buang kulit kayu. Langkah kedua, balut batang yang terdedah dengan medium tanaman. Langkah ketiga, balut dengan pembalut plastik. Langkah keempat, selepas akar tumbuh, potong dahan dari pokok induk. Dan langkah kelima, tanggalkan pembalut plastik dan tanam dahan tersebut ke dalam tanah. Contoh-contoh tumbuhan yang membiak dengan menggunakan kaedah tut iaitu pokok durian, pokok rambutan dan pokok nangka. Okey, sampai di sini sahaja pengajaran kita hari ini. Terima kasih dan selamat belajar. Bye!